Usahawan Perak disaran ceburi sektor perniagaan franchise. Ini kerana jumlah pelibatan dalam sektor franchise di negeri itu masih rendah berbanding negeri lain. Setakat ini hanya 31 syarikat dan jenama franchise tempatan menjalankan perniagaan mereka di negeri tersebut. Macam saya kata, kadangkala stigma usahawan ialah dia melihat perniagaan franchise ini lebih kepada franchise yang memerlukan modal yang terlampau besar. Kerana apa? Mungkin disebabkan mereka kurang pengetahuan tentang bisnes franchise yang ada dekat Malaysia ini. Disebab itu dengan program seumpama ini, siri jelajah yang diadakan oleh Pernas, kita mengharapkan maklumat mengenai bisnes franchise ini dapat disampaikan secara langsung kepada usahawan negeri Perak dengan harapan selepas ini kita dapat melahirkan usahawan franchise yang ramailah. Kerajaan negeri turut memberi fokus kepada sektor perniagaan franchise di bawah Pelan Perak Sejahtera menerusi penganjuran pelbagai program.